Hai, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera selamat dekat sini. Baiklah, dalam video kali ini saya nak kongsikan kepada kalian semua bagaimana kita nak gunakan custom code JavaScript dan juga PHP dalam page builder yang terbaru, bukan baru sangatlah tapi dia kira agak baru di dalam WordPress ecosystem yang dinamakan sebagai Breakdance. Okay? So Breakdance menawarkan kita beberapa cara untuk kita implement JavaScript code dan juga PHP. Sebagai contoh, salah satu dia adalah kalau you hover kepada Breakdance, kat sini saya dah install Breakdance free version yang mana version 1.31. You guys boleh download pada official website mereka kalau kita klik pada sini breakdance.com. Kemudian you guys semua boleh pergi kepada get dan juga you guys semua boleh download secara percuma dengan menekan button ini, get Breakdance free edition. Okay, so sekarang ini kalau you guys semua hover kepada Breakdance dan pergi kepada footer, kat sini kita boleh, bukan footer tetapi kita pergi pada settings dan juga pergi kepada yang nama dia adalah custom code. Kat sini kita boleh insert kita punya JavaScript. Okay, sebab apa? Sebab dia footer code. Tapi dekat sini kita tak boleh implement PHP, hanya JavaScript. Dan juga kalau misalnya kata you nak implement CSS juga boleh, tapi dia bukannya tempat yang sesuai lah. Okay, kalau CSS dekat sini lah. Okey, itu adalah cara yang pertama. Cara kedua adalah kita boleh implement direct dekat page yang kita tengah design. Okey, sebagai contoh kalau kita pergi kepada pages, kemudian kita nak create baru, add new. Kemudian dekat sini for example saya gunakan nama dia adalah test code inline. For example, inline ini adalah inline dekat page tersebut lah. Kemudian kita tekan edit in Breakdance. Apa yang berlaku, Breakdance akan load dia punya settings. Kemudian kita nak add section dekat sini. Add section, kemudian kita masukkan column sebagai contoh untuk kita tunjukkan kepada you guys semua. Ini adalah structure dia. Okay, kita masukkan custom code dekat sini. Example, saya tekan kat sini adalah custom, for example adalah code. Okay, so code block disebabkan saya adalah free edition, saya tidak boleh publish benda ini. Tetapi saya untuk cuba-cuba untuk tunjukkan kepada you guys semua, boleh, of course saya boleh tunjukkan kepada you guys semua. So kita hover dekat sini, kita masukkan, dia ada tulis code block kat sini. Okay. So code block kat sini, apa yang berlaku adalah kita akan print PHP. So kat sini kita tengok ada PHP code, CSS code dan juga JavaScript code. So CSS ni kita tak akan gunakan lah, kita akan gunakan PHP dan juga JavaScript. Macam mana kita nak gunakan dia adalah simply insert PHP block ataupun PHP tag kat sini. For example macam kita nak buat PHP, kemudian kita nak keluarkan dynamic data. Okay, dynamic data dekat sini sebagai contoh kita nak keluarkan tarikh. Okay, so echo date dan kita nak masukkan. Contohnya saya nak keluarkan month, this month, right? So this month kita nak keluarkan, saya hanya perlu buat ini saja. Kemudian apa yang berlaku adalah secara automatik Breakdance dia akan keluarkan by PHP punya syntax. Okay, dia akan follow along. Okay, sebagai contoh kalau misalnya kata saya tak nak keluarkan date, saya nak jadikan dia kata uppercase, for example, text tu adalah uppercase, echo words dan kita masukkan string. Sebagai contoh, saya menukar ini pada uppercase. Alright. Okay, apa yang jadi adalah secara automatik Breakdance dia akan convert into PHP function, yang ini kita tukarkan kepada use uppercase. Okay, kalau tengok kat sini, S saya kat sini adalah huruf kecil, string dia, tapi dia menjadi besar. Setiap daripada permulaan perkataan ini menjadi huruf besar. Sebab apa? Saya tukar kepada uppercase dengan menggunakan PHP function. Okay, so yang kedua adalah berkenaan dengan JavaScript. Okay, so untuk you guys semua mungkin lah kalau misalnya kata you guys semua nak elakkan ataupun tidak mahu lihat perkataan code blocks ini, you guys semua boleh pergi kepada disable builder label. So basically kalau dengan adanya builder label ni, you guys tahulah ini adalah dynamic code. Okay, so kalau saya tekan kat sini, of course dia akan bertukar kepada tanpa memberitahu itu adalah code builder. Okay, so sekarang ini saya still lagi akan kekalkan dia supaya mudah untuk saya baca. Okay, untuk JavaScript, this is very powerful. Okay, basically code block ini adalah dah powerful lah sebab kita tidak perlu install plugin lain untuk kita run code kita. Okay, yang mana ini memberi impact positif dari segi performance. Okay, sebab kalau kita install plugin lain,
boleh jadi mereka load perkara-perkara yang kita tidak perlu. For example, extra class dan sebagainya. Okay. So kat sini sebagai contoh saya besarkan supaya mudah untuk dibaca. For example, kalau saya nak create satu JavaScript code yang mana bila kita klik button dia akan bertukar something. Okay. So kita kat sini kita buat code untuk JavaScript. First kali kita buat let. Kemudian kita letak for example nama variable itu adalah button. Kemudian kita document get element by ID. Dan ID tersebut kita nak letak nama dia adalah just mungkin button saja. Alright. Okay. So dekat sini, kalau kita letak kod ini, breakdance akan baca dan akan execute nantinya. Okay. So sekarang ini macam saya katakan tadi, contohnya kita nak buat bila orang klik button, kemudian button tersebut mungkin akan berubah. Okay. Contohnya kalau kita nak ubah teks lah. Okay. Apa yang kita nak buat adalah, okay, button, kemudian kita nak tukar teks kan. Jadi bila kita nak tukar teks, kita tukar kepada inner HTML dan kita nak tukar dia kepada ini adalah selepas anda tekan button. Okay. So ini yang akan berlaku bila mana someone tekan button ini. Dan button ini perlulah ada ID of btn, which is button. So sekarang ini, kalau saya tekan execute, tak akan terjadi apa-apa. Right? Sebab apa? Dia kata inline property change, tak ada. Dia tak jumpa pun benda tu. Okay. So apa yang saya nak buat adalah sekarang ini, kita cuba untuk masukkan sebuah button. Okay. So untuk PHP sekarang ini dah selesai. Kita sekarang ini tengah test untuk JavaScript. Okay. So kat sini kita ada click here. Yang mana kita tulis perkataan button sebelum kita tekan. Okay. Ini contoh saja. Okay. So kemudian apa yang berlaku adalah pada bahagian setting advance ini kita akan masukkan ID kita yang nama dia adalah btn. Okay. Kemudian saya tekan save. Sekarang memanglah tak berlaku apa-apa. Tapi what happens is kalau misal kata saya tekan execute now. Okay, nampak? Dia akan terus bertukar. Ini adalah selepas anda tekan. Of course lah sebab saya tak buat event untuk apa kalau orang tekan. Tapi saya terus execute saja dia akan tukar lah. Okay. So nak tunjukkan kepada anda betapa dynamic, betapa powerfulnya breakdance page builder ini adalah you guys semua boleh buat ataupun execute custom code dengan menggunakan satu builder saja. Okay? Dan anda tak perlu pun keluar pergi kepada halaman lain ataupun setting lain. Okay? Kalau you guys semua menggunakan yang cari inilah. Cara yang seterusnya, you guys semua boleh juga buat yang nama dia adalah global. Okay? So macam mana nak buat global? Ini adalah sebab itu saya namakan inline. Sebab ini berada dekat dalam kod, berada dekat page ini saja. Macam mana you guys semua nak tukar kepada global, meaning that kalau misal kata kita execute, semua button yang ada ID btn ini akan bertukar juga menjadi perkataan ini. Adalah cara dia, kita copy dahulu, right, kita copy dan kita pergi kepada setting yang titik 3 ini, kemudian kita pergi kepada global setting. Before that, saya akan remove dahulu yang ini dan saya tekan save. Kemudian kita pergi kepada code dan kita pergi kepada JavaScript. Okay, so ni JavaScript yang saya dah test tapi kita tak nak guna yang ni. Kita akan buat yang baru. Yang nama dia kita copy, kita paste tadi juga. Kemudian saya tekan save kat sini. So what happen is, yang ni saya delete dahulu. Okay, saya tinggalkan yang baru. What happen is sekarang ini JavaScript code ini dia dah run entire website, for the entire website. So sekarang ini saya berada dekat page yang nama adalah test code inline. Jadi kalau saya tekan save, kemudian saya pergi create yang baru, page yang baru. Mari kita tekan dia sebagai, kita publish saja dahulu sebab ini adalah demo. Kita pergi kepada add new. Kemudian kita tulis test code global, for example. Publish. Sorry, sepatutnya tu saya edit lah kan. Tak perlu nak publish pun. Okay. Alright, so dekat sini kita nak tambah satu button. Alright, so dekat sini dia tak muncul. Apa yang berlaku adalah kita nak create button dan button ini kita nak letak ID. Right, advanced ID yang nama dia adalah btn. Dan kalau saya masukkan nama dia adalah contoh button lain, saya tekan save. Alright, kalau kita tengok kepada kita punya global settings, code dan JavaScript.
Ini adalah, okay, kita kena execute dahulu. Alright, so nampak tak? Dia terus bertukar. Walaupun kod tu kita tak create, kita tak ada pun kod blok yang macam kita buat pada menu yang sebelum ini. Bukan menu, sorry. Page yang sebelum ini. Nampak tak? Powerful breakdance. Breakdance telah menawarkan kita satu function yang powerful yang mana kita boleh create. Ini fungsi dia sangat bagus kalau misal kata kita ada dua developers. Yang pertama fokus kepada bahagian appearance ataupun styling, CSS. Okay. Yang kedua adalah betul-betul orang yang akan membuatkan website itu dynamic. Okay. Maknanya dia boleh setting dekat mana-mana global, dia pergi mana-mana page, kemudian dia boleh setting JavaScript as long as kita pointkan point selector tersebut dengan betul, ID, S ataupun query selector, dia akan run juga for the entire website. Alright, so itu adalah berkenaan dengan Breakdance Code Builder. Okay, I hope you guys semua learn something from this episode or this video. Alright, so kalau misal kata you guys semua nak belajar dengan lebih lanjut berkenaan dengan page builder, berkenaan dengan WordPress, you guys semua boleh kepada kelasdesign.com dan you boleh register secara percuma. Alright, so kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Assalamualaikum, bye-bye.